Salam sejahtera dan selamat kembali ke video aku. Jika anda sedang mencari sebuah speaker yang speaker ke soundbar? Jika anda sedang mencari soundbar yang macam speaker tapi dalam masa yang sama speaker macam soundbar, hari ini aku ada sebuah produk yang dia boleh jadi dua-dua katanya. Yang ni produk dia. Jom kita unboxing dulu. Memperkenalkan Armageddon X-Bar 2 RGB 2.0 gaming soundbar. Okey, inilah packaging dia. Okey, kalau hangpa tengok kat depan ni, nampak? Ni adalah sebuah soundbar. Okey, kita tengok dekat sebelah lagi kotak dia. Nampak? Ni adalah speaker. Okey, kita tengok dulu apa ciri-ciri yang ditawarkan pada soundbar ni. Sebagai speaker pada zaman sekarang ni, sudah tentu ia mempunyai Bluetooth. Lepas tu ada AUX in. Total system power dia adalah 12 watt. Kemudian dia hanya power menggunakan USB. Ada encoder volume knob. Kemudian yang terakhir sekali ada RGB lighting effect. Dekat sebelah sisi kotak, bila aku baca balik, ada yang menarik perhatian aku, iaitu strong bass with good audio clarity. Maksudnya bass dia kuat, audio dia clear lah. Nanti kita uji. Kemudian low distortion at maximum volume. Kiranya bunyi dia tak pecah sangat lah kalau kita buka volume maksimum. Lepas tu dekat bawah ni ada spesifikasi dia, hangpa baca lah. Aku dah malas nak baca. Kemudian yang terakhir sekali dekat sebelah sisi kotak satu lagi ada sikit penerangan lah mengenai syarikat Armageddon ni. Bagi yang nak tahu, Armageddon ni sebenarnya syarikat daripada Sonic Gear jugalah. Tak nak sembang banyak dah, mari kita unboxing dulu. Yang ni kan, sebenarnya aku dah beli lama tau. Lepas tu aku kena COVID dan aku simpan dalam almari. Hari ni baru nak unboxing. Okey, kita dah buka kotak dia. Barang yang mula-mula sekali kita dapat adalah dia punya user manual dia lah. Yang ni aku percaya memang hampa tak akan baca punya lah. Okey, lepas tu nampak ni dalam plastik ni, elok lagi ni. Set, keluarkan set. Payah sikit lah sebab dia panjang kan. Alright, inilah produk dia. Tengok dalam kotak ada apa lagi. Alright, kotak dah kosong. Kita buka dia punya packaging dulu. Wow. Alright, macam ni lah speaker dia, soundbar. Okay, aku pegang, mula sekali rasa depan ni dia diperbuat daripada besi. Kemudian atas ni tak ada apa, cuma ada satu volume knob. Dia pusing tanpa had lah. Ni kalau hangpa pusing sampai esok pagi pun dia takkan habis. Alright, kita tengok dekat belakang dia. Belakang dia ni, ada speaker belakang dia ni. Aku ingat dia jenis speaker yang tembak belakang tau. Tapi dia tembak belakang bukan macam ada seorang pemimpin kita tu. Itu dia cerita lain. Ini dia tembak belakang je lah. Alright. Lepas tu ni ada lubang angin. Dan sini ada dia punya serial number semua tu lah. Ini kita tak payah baca. Sini ada spek dah. Alright, simple je lah produk dia. Power hanya menggunakan USB. Macam ni lah kabel dia. Dia punya kabel ni jenis yang tak boleh tanggai lah. Kena jaga sikit lah. Alright. Okay, kemudian macam mana nak jadikan dia sebagai speaker? Aku kena baca sikit buku manual dia. Convertible to 2.0 speaker. Dia tarik tengah ni je. Alright, kita try. Kita tengok macam mana ya. Okay, tak boleh pun. Simple je lah. Macam ni je. Macam ni dah jadi speaker. Simple lah. Kita pasang balik. Pasang balik. Dia ada line up kat sini tau. Jadi hangpa kena samakan. Nampak ni. Yang ni dengan yang ni. Okay, kita samakan. Kita cantum balik. Tengok macam mana. Kita try cantum. Tak jadi je. Dah. Macam ni. Jadi soundbar. Lepas tu kalau kita buka macam ni, jadi 2.0 punya speaker. Disebabkan speaker ni dia tembak menghadap ke belakang. Tembak belakang lah katakan. Pastikan belakang speaker ni ada objek yang solid lah. Contohnya macam kita letak kat dinding ataupun ada permukaan yang rata untuk pantulkan bunyi. Kalau tak, mungkin bunyi yang hampa dengar tu dia tak berapa syok sikit lah.
Okey, tanpa membuang masa, mari kita buat sound test. Untuk sound test ni kita akan buat 3 jenis sound test. Yang pertama sekali kita akan pasang muzik. Yang kedua kita akan pasang podcast. Kononnya macam hampa tengah dengar orang sembang ataupun tengok berita lah. Dan yang ketiga kita akan main game sikit. Nama pun gaming soundbar kan? Tak lengkap kalau kita tak buat gaming test. Gaming test tu kita akan uji dia punya stereo kiri kanan ni lah. Kita nak tengok macam mana.
Selesai dengar muzik, kita layan sikit podcast ni. Kononnya macam hampa dengar berita lah. Cerita best ni. Pasal Anwar Ibrahim ni memang saya percaya dia dari dulu memang peri. Sebab saya pernah jumpa dia dengan 2 jambu dia. Menarik ni, cerita panas ni. Jumpa Anwar dengan dekat mana jumpa jambu dia ni? Saya ni bekas pramugari MAS dulu. So it was, saya rasa 2000, saya tak ingat, 2004 kot dah, saya tak ingat dunia date. Masa tu dia daripada Paris balik ke KL. Okay, dia naik daripada Paris, saya dah nampak dia dengan 2 jambu dia tu, duduk business class. So I cakap, lama. Masa tu memang dia paling orang yang paling saya benci lah dalam Malaysia. Minta maaf lah. So masa tu saya punya kru saya. Ni saya rasa lepas dia keluar daripada penjara kot. Saya rasa 204. No, 206. Around that. No, 206 saya dah resign. 205? Before that, I think 204, 205 kot. Macam itu lah. Lepas dia keluar penjara. Lepas tu dia flight dari Paris ke KL lah, balik. Saya tak tahu lah ada apa kan. Lepas tu nampak dia dengan 2 jambu dia, dua lelaki lah kan. 2 lelaki pun kita agak-agak kita tahulah kan cara-cara dia. So saya punya kru steward tu adik-adik seorang ni, saya punya staff lah. So dia cakap, Hairia, boleh tak I nak ambil gambar dengan Datuk Seri? Saya cakap boleh lah. Tapi sebab dia duduk business class, first class business class, orang dari ekonomi kru tak boleh suka-suka ke depan. So saya minta permission dengan saya punya supervisor, in-flight supervisor. Dia kata okey, masa breakfast sebelum landing ke Singapura, landing ke KL. So okay fine. So lepas dah tu okay, saya punya tu pun call saya dekat belakang, okay nak ambil gambar boleh Anwar, sebab dah pagi nak breakfast, Anwar pun nanti lepas dia dah masuk toilet, boleh lah Aira datang pagi nak ambil gambar dengan dia. Lepas tu okay lah, saya cakap dengan saya punya kru ni, okay jom pergi, Aira tolonglah ambilkan gambar sekali. Alah, nak tolong pula. Okey, lepas tu saya pergilah ke depan. Saya pergi ke depan, Anwar dah tunggu dekat depan toilet tu nak ambil gambar. Lepas tu saya punya ayah cakap, Haida ambil lah gambar sekali. Saya cakap, saya tak nak. Tak apa, ambil gambar sekali. Okey lah, tak nak jatuhkan muka dia, kita ambil lah bertiga orang. Sekali kebetulan saya punya steward ni, dia spray perfume yang wangi, spray Arab yang bau wood, yang pening kepala saya. Dia diri kat sebelah saya. Saya dah bercakap lah, kau ni spray kuatnya pening kepala aku, gini kan. Lepas tu saya duk membebel-bebel, berdirilah sebelah Anwar, dia dengan saya. So si steward saya ni sebelah Anwar. So macam saya membebel-bebel, dia tanya Anwar, dia tanya Datuk Seri, apa yang dia cakap, saya ingat lagi, Datuk Seri busuk ke perfume saya, dia tanya gitulah. Orang adik-adik cara cakap, you tahu tak macam mana Anwar, kalau seorang budak-budak adik-adik ni, Sir Azri tanya you, Sir Azri, busuk ke saya punya perfume ni, awak jawab macam mana? Tak adalah busuk. Okey, you jawapannya macam gitu jawapan Anwar, wanginya. Kalau saya nak muntah kat situ. Oh ya Allah, ni betul ni. Sampai sekarang memang tengiang. Wanginya. Lepas tu saya kuit saya punya budak. Kau dengar tak cara dia jawab macam mana? Kau dengar tak cara dia jawab macam mana? Gelingnya saya dengar. Kalau dengan perempuan tu kita understand. Ni dengan lelaki dengan lelaki. Lepas tu lelaki tu, saya dah habis gitu, saya ke belakang, saya nampak yang salah satu jambu tu tengok yang budak ni, kat saya punya budak steward ni atas bawah kononnya macam dia nak tackle orang tu lah tu. Cemburu. Cemburu lah tu. Inilah cerita sebenarnya. Apa ni? Cerita, jambu tu masa jumpa rambut dia kalau apa? Kalau dia hitam. Tinggi lah. Diorang tu tinggi kali hitam lah macam biasa. Masa tu saya dah ambil tau jambu tu punya detail semua. Sebab dulu pun saya ada join UMNO, orang UMNO itu saya join. Sebab tu saya ada call siapa tau, saya PM, saya ada jumpa ni. Nak tak kasih lah. Lepas tu saya tak nak. Saya takut. Tak nak lah, cakap tak nak lah, tak apalah.
Lepas tu gambar saya dengan Anwar Ibrahim pun saya padam. Sebab apa ni, saya pasal yang Bufran ni dulu saya ada pernah sekali dedah kan. Tapi dah dia dah clash dah, dia dah putus lah sebab saya dah tapi dua orang lah, dua orang. Dia nama dia Bugs. Ada lagi ni. Oh ada. Oh lama ada lagi bertahun-tahun. Ada. Tu saya tanya rambut kalau apa. Oh tak ada, rambut hitam biasa. Tak agaknya. Tapi yang ni dia share dengan Rafizi. Oh ya Allah. Fran, budak ni duduk kat Fran. Seterusnya kita akan gunakan speaker ni untuk main game sikit. Nama pun gaming soundbar kan. Tak lengkap lah kalau tak main game. Untuk tukar mood Bluetooth ke AUX mode, cuma tekan je volume knob ni, dia akan bertukar pada AUX mode. AUX mode. Katakan kalau hampa main game tak suka dengan lampu RGB ni, tekan volume knob ni selama 3 saat, lampu RGB tu akan padam. Kemudian kalau nak on balik pun guna step yang sama. That makes 2 left.
Walkers back there. Just be glad you're headed home. Team Charlie's just getting started. I never saw nothing like this shit before, man. I used to hate milk runs, but right now, I'm happy to just be taking you back to base. Ain't no such thing as a milk run out here. Whatever you say, man, this is nothing compared to... Walkers! Yeah, freaking walkers! And technopods and scrap junks! No! Walkers! What the... HQ, this is Stone. Wilson's chopper is down. Repeat, we are down. I need extraction. HQ, Quinn, come in. Fan-fucking-tastic. I guess I won't be talking to them for a while.
destination when you got a rocket launcher. Mana panjang lebar video, memang saja aku nak biar bagi panjang-panjang supaya hampa boleh nilai dari segi kualiti audio dia. Bila sembang pasal audio ni, mesti hampa nak tahu kan pendapat aku macam mana. Okey, berdasarkan testing yang aku dah buat dengan speaker ni, bagi aku audio dia okey, boleh dengar dengan jelas. Bass dia bagi aku bass dia tak kuat sangat lah. Tak kuat sangat. Tapi hampa kena ingat, pastikan belakang speaker hampa tu ada objek yang solid untuk pantulkan bunyi. Okay, aku lebih recommend macam hampa letak dekat permukaan yang rata macam dinding ke ataupun kayu yang solid ke untuk dapatkan bunyi yang best lah. Untuk nak dapatkan bass tu, dia bergantung pada device yang hampa connect juga. Contoh macam aku connect dengan phone aku yang ada Dolby Atmos, boleh lah, boleh improve sikit lah. Tak kosong lah, senang kata macam tu. Tapi kalau macam phone hampa yang tak ada Dolby Atmos tu, bagi aku bass dia tu memang ada sikit-sikit lah. Boleh dengar lah. Tengok pada lagu jugalah. Tapi kalau nak kata bass kuat yang macam mereka iklankan tu, tak. Bass dia tak kuat. Aku recommend kalau phone hampa yang ada equalizer tu, tune sikit lah. Ataupun on Dolby Atmos untuk dapatkan audio yang okey. Cuma satu je aku nak cakap, kalau dah buka Dolby Atmos tu, jangan buka speaker ni sampai habis. Kalau buka sampai habis, hampa dengar ni macam mana audio dia. Macam pecahan. Kalau tutup Dolby Atmos, audio tu kurang pecah tapi tak shock sikit. Seterusnya kita pergi dekat bahagian gaming. Nama pun gaming soundbar depa iklankan lah, bukan aku cakap ya. Mana kotak dia? Depa siap tulis lagi gaming soundbar tu. Itu aku tak boleh terima. Tak sesuai dipanggil gaming soundbar. Kenapa aku kata tak sesuai panggil gaming soundbar? Kiri kanan tu boleh rasa bunyi stereo dia. Tapi kalau hampa nak detect musuh datang daripada depan, belakang, atas, bawah tu, no.
memang mati. Kadang-kadang kita detect macam musuh ada kat depan, rupa-rupanya kat belakang. Harat tu. Kemudian satu masalah lagi yang aku hadapi, aku tak tahu hampa hadapi ataupun tak. Setengah-tengah device tu dia akan disconnect dengan sendiri. Aku tak tahu kenapa. Tapi dengan komputer aku okey je, tak ada masalah. Cuma isunya jadi dekat phone aku. Contoh dia macam ni. Kita dengar lagu, kita dengar podcast, kita layan TikTok ke, dia okey je, dia tak putus. Isu dia masa hampa tutup phone hampa tu, lepas tu hampa tinggal. Lepas dalam 2-3 minit macam tu, dia akan disconnect dengan sendiri. Tapi isu ni dia bukan jadi dekat semua phone tau. Dia jadi dekat setengah-setengah phone je. Contohnya macam phone Sony aku. Nak kata isu phone aku bermasalah, tak. Contohnya macam aku connect dengan Infinix XE27, tak pernah alami masalah putih. Tapi bila connect dengan X-Bar 2 ni, lepas aku dah layan TikTok semua tu, aku tinggal Zat, mesti dia akan putus dengan sendiri. Itu yang buat aku geram sikit lah. Right, sebagai kesimpulan, adakah soundbar ni teruk? Bagi aku, dia tak teruk. Dia adalah satu produk yang menarik tau. Sebab dia boleh jadi speaker dan boleh jadi soundbar. Kalau hampa beli soundbar ni nak main game yang mementingkan ketepatan bunyi macam Counter Strike, PUBG, tak sesuai. Dia sesuai untuk macam hampa layan game bola, game raita, game Dota yang tak perlukan kualiti keliling bunyi yang padu. Soundbar ni sangat sesuai sebenarnya. Adakah aku recommend soundbar ni untuk dibeli? Ya, memang aku recommend untuk hampa beli soundbar ni. Kalau hampa beli soundbar ni untuk layan cerita, dengar lagu, layan podcast, layan politik, dengar orang sembang-sembang, soundbar ni dia boleh sampaikan benda tu dengan cemerlang. Cuma macam aku cakap tadi, hampa nak expect ada bass yang kuat, ini bukanlah bass yang kuat. Yang bestnya, soundbar ni dia guna USB je tau. Tak ada bateri, mana-mana ada USB, boleh hidup tanpa sebarang masalah. Okay? Bye.